Banjir baru-baru ini telah melibatkan sekitar 400,000 mangsa di seluruh negara. Anggaran terkini kemusnahan infrastruktur mencecah hampir 2.9 bilion ringgit. Antara tindakan telah dan akan dilaksanakan oleh kerajaan kepada mangsa-mangsa banjir adalah seperti berikut. Kerajaan telah menyalurkan peruntukan tambahan sebanyak 500 juta ringgit sebagai bantuan permulaan atau initial allocation untuk kerja-kerja baik pulih program kebajikan mangsa banjir tambahan pada tabung Majlis Keselamatan Negara menjadikan jumlah keseluruhannya sebanyak 787 juta ringgit sebagai peruntukan awalan atau initial allocation. Kerajaan menyediakan 800 juta ringgit untuk membaiki dan membina semula infrastruktur asas seperti sekolah, hospital, jalan raya dan jambatan. Menyediakan 893 juta ringgit bagi bajet 2015 untuk rancangan tebatan banjir. Membina rumah-rumah kampung bertiang atau stilt houses sehingga 8 kaki yang telah musnah akibat banjir kepada mereka yang mempunyai tanah sendiri. Menyerahkan 1,000 unit rumah kos rendah yang sudah siap di Gua Musang. Memberi bantuan RM500 bagi setiap keluarga yang terlibat bermula hari ini. Dan menghurus sumbangan RM5,000 kepada mereka yang kehilangan ahli keluarga. Bagi perniagaan yang terjejas pula, tambahan RM100 juta disediakan kepada tekun dan RM100 juta kepada Amanah Ektia Malaysia bagi menyediakan pinjaman mudah untuk menyokong PKS dan perusahaan mikro. BSN, Agrobank, SME Bank, Tekun dan Amanah Ektia Malaysia akan menangguhkan tempoh bayaran balik pinjaman yang telah diambil sehingga 6 bulan. Berkait itu, Bank Negara Malaysia akan menubuhkan Special Relief Facility berjumlah RM500 juta untuk menyediakan pembiayaan pinjaman SME pada kadar yang lebih rendah iaitu 2.25% dengan penangguhan tempoh bayaran balik pinjaman sehingga 6 bulan melalui institusi pembangunan kewangan dan perbankan. Bank Rakyat pula akan menawarkan skim pinjaman peribadi hingga RM50,000 pada kadar keuntungan serendah 3.9% dan bayaran balik pinjaman bermula selepas 6 bulan dari tarikh pengeluaran. Selain itu, sejumlah RM500 juta akan disediakan oleh institusi kewangan dengan jaminan pembayaran sebanyak 70% di bawah skim jaminan pinjaman bantuan banjir. Skim ini akan diuruskan oleh Prokhas dan pengecualian pembayaran levy oleh majikan kepada tabung pembangunan sumber manusia untuk tempoh 6 bulan bagi PKS di kawasan yang terjejas berkuat kuasa 1 Februari 2015.